Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar Radio IKI yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam perancangan Fiqh Sirah yang diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-51. Seperti biasa, kita akan mulai dengan membaca doa. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati majlis ta'lim kita melalui udara ini insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al khair wad du'a ila al huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Sidang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada siri yang lalu kita perbincangkan berkenaan dengan hukum azal, yaitu azala daripada arti mengetepikan, yaitu sebagai kiasan mengetepikan air mani daripada tempat yang boleh berlaku dengan percampuran antara sel telur dengan air mani itu menjadi janin, akan tetapi ini diketepikan, yakni diletakkan di luar. Dan dengan cara sekarang pelbagai cara, baik itu melalui atau pil ataupun benda-benda yang lain yang dikiaskan atau dikategorikan sama dengan hukum azal yang dilakukan oleh para sahabat di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan saya ketengahkan pelbagai pandangan ulama, antara pandangan ulama jumhur yang mengatakan boleh dengan syarat adanya persetujuan daripada isteri, dan yang kedua adalah tidak menjadikan sebab melakukan azal itu disebabkan oleh kerana khawatir tidak mampu untuk memberikan nafkah kepada dzurriat yang boleh ada dengan hubungan itu antara suami dengan isteri. Akan tetapi pandangan jumhur tadi Ibn Hazm mempunyai pandangan yang berbeza dengan pandangan jumhur. Ibn Hazm mengatakan bahwasanya hukum azal itu adalah haram bersandarkan kepada hadis Nabi SAW. Orang yang melakukan azal itu adalah sama dengan orang yang sebagai pengebumian secara rahasia atau secara tersembunyi, yakni perkara yang dilarang. Maka dengan demikian pelbagai pandangan ulama berusaha untuk menggabungkan antara dua hadis yang zahirnya itu bertentangan. Yang satu mengatakan boleh, yang satu mengatakan tidak boleh. Ibn Hazm berkata bahwasanya hadis yang mengatakan boleh melakukan azal seperti hadis Jabir bin Abdullah, kata Ibn Hazm mengatakan hadis itu adalah hadis yang dimansukh, yakni hadis yang mengatakan boleh itu dimansukh hukumnya oleh hadis yang mengatakan tidak boleh. Demikian yang dinukil oleh Ibnu Hajar di dalam Fathul Bari. Beliau mengatakan hadis ini adalah secara zahirnya bertentangan. Hadis yang pertama itu diriwayatkan oleh At-Tirmidzi dan Nasa'i, yang daripada Jabir bin Abdullah, katanya kanat lana jawari, kata Jabir bin Abdullah mengatakan dahulu kami mempunyai jawari, yakni jawari daripada hamba sahaya perempuan, wa kunna na'zil, dan kami melakukan azal. Lau aradallahu khalqahu lam tastati' raddahu. Kalau Allah berkehendak untuk menciptakan daripada hasil hubungan itu akan janin, maka kamu tidak mampu untuk
mengelaknya, yakni tidak mampu untuk melakukan azl itu sendiri. Kalau memang diizinkan atau dikehendaki oleh Allah untuk berlaku daripada hubungan itu akan adanya janin. Ini sebagai penafsiran yang menguatkan hadis azl adalah boleh. Adapun hadis yang kedua adalah hadis yang diriwayatkan daripada Imam An-Nasa'i daripada Sayyiduna Abu Hurairah. Kata penulis Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti berusaha untuk menggabungkan antara dua hadis yang zahirnya itu bertentangan. Kata Syekh mengatakan sungguh jelas daripada apa yang disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya azl itu adalah sama dengan pengebumian secara rahasia atau secara tersembunyi. Kata beliau mengatakan la ya'ni at-tahrim, bukan bermakna itu adalah hukum larangan atau haram melakukannya. Bal al-azhar an yuhmala kalamuhu hadha ala dhaw'il ahadith al-thabitah al-ukhra ala nahyi at-tanzihi kama dhahaba ila dhalika al-jumhur. Akan tetapi maksud daripada hadis Nabi itu yang menyamakan azl itu sama dengan pengemubian secara rahasia adalah bila mana difahami bersamaan dengan hadis-hadis yang lain yang mengatakan boleh. Artinya larangan itu adalah larangan at-tanzih, yakni larangan itu ada larangan yang bersifat haram, kemudian ada larangan yang bersifat tanzih, yakni tidak sampai kepada haram. Larangan tapi tidak haram. Maka dalam hal ini Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti memberikan hujjah bahwasanya al-jumhur berpandangan untuk menjelaskan antara hadis yang mengatakan boleh dan hadis yang mengatakan tak boleh tak ada pertentangan sebetulnya. Kerana yang mengatakan tak boleh itu adalah bukan tak boleh haram, tetapi tak boleh yang tidak sampai kepada haram. Maka dengan demikian bolehnya pun bukan boleh sebagai pilihan mutlak dan tidak pun sebagai tidak boleh sampai kepada haram, yakni larangan makruh larangan yang tidak sampai kepada haram. Mungkin kalau boleh dinisbahkan adalah kepada perkara yang makruh. Ini untuk menggabungkan antara dua hadis yang tentang masalah hukum azl. Hadis mengatakan boleh dan hadis mengatakan tidak diperbolehkan. Ini apa yang dikatakan oleh Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Dikuatkan pandangan itu dengan jawaban kepada Ibnu Hazm yang mengatakan bahwasanya hukum azl itu adalah mansukh, yakni hukum yang mengatakan boleh itu dimansukh, kata Ibnu Hazm. Kemudian pandangan itu ditolak dengan riwayat-riwayat dan hadis-hadis yang lain yang mengatakan bahwasanya hukum azl itu boleh disebabkan oleh kerana para sahabat melakukannya sementara Nabi tahu dan wahyu pun turun, tapi tak ada larangan dari Allah secara langsung ataupun daripada Nabi. Ini bukti kalau hukum azl itu boleh, kata jumhur. Kemudian ditambahkan dalam Sahih Muslim bahwasanya perbuatan azl itu berterusan sehingga wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang menunjukkan bahwasanya perkara itu berterusan dilakukan sehingga baginda wafat dan tiada larangan selama baginda masih hidup. Maka dengan demikian ketiadaan larangan secara jelas daripada Rasulullah ataupun perbuatan itu yang dilakukan sehingga Nabi wafat menunjukkan kalau perbuatan itu adalah perbuatan yang diikrar atau dibenarkan oleh
baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan banyak lagi dalil-dalil yang dikemukakan oleh jumhur ahli sunnah wal jamaah berkenaan dengan masalah hukum azl itu. Asy-Syaikh di sini mengatakan wa hukum isqat an-nutfati qabla nafkhi ar-ruhi fiha yatba'u ma dzakarna fi hukm al-azli, dan hukum menggugurkan air mani sebelum dihembuskan ruh di dalamnya sama dengan hukum azal, yakni mengeluarkan air mani itu di luar. Illa, kecuali anna ba'dhan minal jamahir, ramai daripada ulama, alladzina aftau bil azli, yang mereka itu memfatwakan bolehnya azal, haramu al-isqat, mengharamkan, menggugurkan atau aborsi. Mereka yang berpandangan hukum azal itu halal, pada masa yang sama mengharamkan aborsi atau pengguguran itu. Yani bezanya adalah pengguguran itu benda sudah jadi, al-azl itu benda belum jadi, yakni tidak ada sebab untuk jadinya disebabkan diletakkan di luar. Maka dibezakan oleh ulama yang mengatakan hukum azl itu boleh, tetap mereka berpandangan hukum aborsi, yakni perkara yang sudah jadi, hukumnya adalah haram. Wala'allahum, mungkin saja mereka itu adalah taharraju anil qiyas fi dhalik, berhati-hati untuk menyamakan atau mengkiaskan hukum azl itu yang boleh, tak boleh disamakan dengan hukum menggugurkan, disebabkan oleh kerana kias itu tidak menepati kepada tempatnya, atau kias ma'al fariq. Kiasnya itu dengan adanya perbezaan sebab tidak boleh untuk disamakan antara sesuatu yang dikiaskan kepada sesuatu yang lain. Maka mereka para ulama yang berpandangan hukum meletakkan air mani itu di luar, tetap mereka mengatakan perbuatan itu boleh, tapi menggugurkan perkara yang sudah jadi, air mani yang sudah bercampur, mereka mengatakan tidak diperbolehkan, disebabkan oleh kerana beza antara azl dengan al-isqat atau aborsi. Walaupun di situ juga beberapa pandangan ulama juga, sebagaimana saya sampaikan pada siri yang lalu, berkenaan dengan hukum pengguguran itu terbagi menjadi beberapa bahagian. Sebahagian yang berpandangan lebih terbuka dari segi pendapatnya atau ijtihadnya itu yang agak terlalu luas, yaitu mereka mengatakan boleh melakukan pengguguran selagi tidak ada ar-ruh yang dihembuskan kepada janin, yaitu ketika masih dalam peringkat percampuran antara air mani dengan sel telur dan perubahannya menjadi darah. Mereka berpandangan bahwasanya pengguguran itu yang dikatakan sebagai pembunuhan bila mana ada pada janin itu ar-ruh, dan janin itu ada pada ar-ruh bila mana janin itu berusia 4 bulan atau 120 hari, sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yujma'u ahadukum fi batni ummihi 40 lailatan nutfah. Kamu itu dikumpulkan atau dihimpunkan dalam rahim ibu kamu selama 40 hari dalam bentuk air mani, lalu selama 40 hari berubah menjadi darah, selama 40 hari berubah menjadi seketul daging, baru dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala malaikat untuk meletakkan atau menghembuskan ruh, yaitu setelah 120 hari, 40 hari mani, 40 hari darah, 40 hari menjadi seketul daging,
120 hari. Baru dihantarkan ar-ruh atau dihantarkan malaikat untuk menghembuskan ar-ruh. Baru di situ ada kain hai, yakni sesuatu yang hidup walaupun belum sempurna bentuk wujudnya, tapi sudah menjadi hidup karena adanya ar-ruh. Mereka yang berpandangan hukum menggugurkan sebelum menjadi kain hai, sesuatu yang hidup di dalam itu, mereka adalah mengatakan hukum itu sama dengan azal, yakni kiasannya lebih luas. Walaupun sebagaimana saya katakan, kata Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti, al-jumhur yang memfatwakan akan bolehnya azal membezakan dengan hukum aborsi walaupun sebelum dihembuskan ar-ruh, baik itu seketul daging atau darah ataupun yang sudah bercampur. Ini pandangan al-jumhur yang berhati-hati untuk tidak menyamakan antara azal dengan menggugurkan. Azal yakni meletakkan di luar, sementara menggugurkan sudah di dalam kemudian dikeluarkan. Ini perbezaan antara al-azal dan juga al-isqat atau aborsi. Saya harap mudah-mudahan sidang pendengar Radio IKIM yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala jelas akan apa yang saya jelaskan, dan kalau ada perkara-perkara yang mungkin agak keliru, boleh dimaklumkan untuk diperjelas lagi dan diberikan klarifikasi akan perkara yang sedemikian. Ini berkenaan dengan masalah antara azal dan al-isqat ataupun aborsi. Wa'tabaru al-mudghata aqrab ila at-takhalluq wa dzat al-insaniyah min an-nutfati qabla al-uluq. Dan mereka para jumhur itu mengambil kira bahwasanya seketul daging itu, yakni perubahan daripada seni air mani kepada darah dan kepada seketul daging, bahwasanya dah berubah menjadi seketul daging itu adalah lebih hampir kepada pembentukan asas untuk menjadi manusia berbandingkan kepada air seni atau air mani ataupun berbandingkan kepada darah. Yakni penggugurannya itu bila mana sampai kepada peringkat seketul daging adalah tidak dibenarkan bagi mereka jumhur juga, karena ianya lebih hampir kepada pembentukan manusia pada pembentukan pertamanya lah, yakni berupa daripada seketul daging. وهو تحرج لا يتضح سببه اللهم إلا أن يكون مبعث التحرج ضررا صحيا يلحق الحامل بسبب الإسقاط. Yang demikian itu, kata Syekh, adalah satu sifat hati-hati yang tidak jelas, disebabkan oleh kerana sebab itu kecuali bila mana sebab itu diambil kira sebagai dalil bila mana dikhawatirkan akan berlaku kemudaratan dalam kesehatan bagi wanita yang hamil itu bila mana dilakukan kepadanya pengguguran. Yakni lebih memberikan alasan itu, kata penulis, yakni alasan apa yang dimaksudkan, yakni menggugurkan dalam bentuk seketul daging ataupun darah adalah tidak diperbolehkan, tidak jelas, kata beliau, kecuali bila mana dilakukan pengguguran itu akan mendatangkan mudarat bagi diri si hamil, barulah perkara itu jelas dan tidak diperbolehkan untuk melakukan demikian. Ini adalah mengikut pandangan penulis di sini. Sidang pendengar Radio IKIM yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya ingat masalah ini adalah jelas dan lebih jelas lagi bila mana kita kaji secara keseluruhan dengan beberapa sebab-sebab yang lain yang dikemukakan oleh para ulama berkenaan dengan masalah pengguguran itu sendiri, seperti kalau janin itu dipastikan mengidap penyakit yang tak boleh disebutkan, AIDS umpamanya,
atau bila mana janin itu akan boleh mendatangkan wabak penyakit berbahaya kepada ibunya umpamanya, ataupun kepada yang lain umpamanya. Sebab-sebab yang seumpama itu adalah menjadi tempat pertimbangan kepada mereka para fuqaha untuk memberikan hukum berkenaan dengan aborsi ataupun pengguguran janin itu akan ditimbang antara sebab dan juga akibatnya, sehingga banyak konsep atau kaedah yang digunakan pakai, di antaranya adalah la darara wa la dirar, ataupun yakni tiada bahaya dan tidak dibenarkan mendatangkan bahaya, ataupun konsep ad-dararul akbar yudfa bil-dararil asghar, kemudaratan yang besar itu boleh ditolak dengan kemudaratan yang kecil, atau kaedah yang digunakan ad-darurat tubihul mahdzurat, umpamanya darurat itu keadaan darurat boleh membenarkan perkara yang haram itu dilakukan, tapi dan kaedah yang lain lagi ad-darurat tuqaddar biqadariha, perkara yang darurat itu disesuaikan dengan kadarnya. Jadi banyak kaedah-kaedah dalam usul fiqh yang digunakan pakai oleh para ulama untuk menentukan hukum aborsi atau pengguguran. Tidak ianya dikatakan boleh serta 100% secara keseluruhan, tidak pun juga kita mengatakan tidak boleh 100% secara keseluruhan, tetapi ditimbang dan ditengok dari segi illah dan sebabnya, dan ahli syariah yang boleh untuk memberikan fatwa boleh atau tidaknya satu keadaan bagi seseorang itu untuk menggugurkan atau tidak boleh. Kadang-kadang satu orang berbeza dengan yang lain dengan perbezaan illah atau sebab yang berlaku antara satu kepada yang lain. Sidang pendengar di yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya ingat saya sudah panjang lebar berbicara dengan berkenaan dengan hukum al-azl itu. Untuk lebih jelas lagi, untuk kita sambung balik lagi apa yang kita bahaskan daripada awal berkenaan dengan peperangan Bani Al-Mustalik, apa yang diceritakan berkenaan dengan hukum azl itu oleh kerana soalan yang disampaikan oleh seorang sahabat yang membawa hamba sahaya atau tawanan yang menjadi hamba sahaya daripada kalangan perempuan yang mana dibenarkan untuk berhubungan dengan hamba sahaya itu oleh tuannya. Maka sahabat tanya dan Nabi memberikan jawaban. Daripada jawaban itu menjadi sumber hukum kepada umat Islam sepanjang zaman, dan dikaji lebih-lebih lagi keadaan berbeza dari segi praktikalnya dahulu dengan sekarang, menyebabkan juga perbezaan ulasan para ulama berkenaan dengan perkara yang sedemikian. Naam. Kemudian Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti di sini mengatakan bahwasanya walaupun hukum azl itu sudah sebagaimana diperjelaskan sebelum ini, tetapi bukan bermakna adanya diperbolehkan, atau bukan bermakna diperbolehkan untuk mana-mana pihak yang bertanggungjawab kepada masyarakat tertentu untuk dia melazimkan atau mewajibkan kepada masyarakatnya untuk mengambil untuk difardukan, diwajibkan kepada mereka melakukan azl atau pembatasan akan adanya zuriat. Kata beliau mengatakan, dikiaskan oleh beliau itu oleh Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti, hukum
tindakan kepada azl ini dengan perceraian. Macam mana? Kata beliau mengatakan bahwasanya perceraian itu adalah dilakukan oleh seseorang yang berstatus sebagai suami bila mana perceraian itu diperlukan ataupun ada sebab yang mendatangkan kebaikan bagi kedua belah pihak, barulah dalam hal ini perceraian itu boleh diambil sebagai satu keputusan. Akan tetapi kata beliau, laisa lil hakim an ya'muran nas, tiada dibenarkan bagi seorang hakim untuk menyuruh orang dengan suruhan yang wajib ataupun sentuhan ataupun sindiran untuk menceraikan. Tidak dibenarkan bagi hakim itu untuk menyuruh ataupun menggalakkan ataupun menyindir kepada seseorang untuk menceraikan pasangannya. Tidak. Demikian juga dengan masalah tahdidun nasl, yakni masalah azl ataupun seseorang yang ingin mengatur akan kelahirannya atau kelahiran zuriatnya, anak-anaknya, yakni tidak boleh untuk diwajibkan oleh hakim, ini pandangan beliau, mewajibkan kepada masyarakatnya untuk wajib melakukan al-azl ataupun tahdidun nasl, membatasi kelahiran itu, disebabkan oleh kerana masalah perceraian itu adalah merupakan satu yang bersifat individual, yakni keadaan satu orang yang bermasalah itu tidak boleh dijadikan satu kiasan tidak boleh dijadikan sebagai satu sebab untuk diwajibkan kepada yang lain, oleh kerana keadaan seseorang itu berbeza dengan orang lain. Permasalahan yang ada pada seorang itu berbeza dengan yang lain, dan keputusan seseorang itu adalah berbeza dengan yang lain. Apa yang boleh diambil adalah untuk melihat daripada setiap individu itu adalah mana yang lebih baik bagi dia, dan dialah yang akan mengambil keputusan, tapi bukan mana-mana pihak mewajibkan kepada mereka itu untuk menceraikan, ataupun kepada pihak yang ingin mengatur zuriatnya itu, kelahirannya itu, diwajibkan untuk melakukan perkara sedemikian. Tidak. Walihada, oleh kerana demikian, sebahagian orang, kata beliau, mengatakan laqad abahat as-sunnatu tahdidan nasl. Dalam sunnah itu diperbolehkan seseorang untuk membatasi atau mengatur kelahiran. Ini adalah merupakan satu dalil mana-mana negara, mana-mana pihak boleh untuk mewajibkan kepada rakyatnya atau kepada masyarakatnya untuk melakukan perkara yang sedemikian. Kata beliau, ini adalah dalil yang dalil yang tidak boleh dipergunakan sebagai hujjah, yaitu mewajibkan kepada orang lain melakukan pembatasan di dalam melahirkan atau keturunannya. Akan tetapi itu adalah merupakan hak kepada individu yang terpulang kepada mereka sendiri, walaupun hukumnya adalah boleh dan tidak menjadi satu kemestian kepada mana-mana pihak untuk mewajibkan. Al-Khulasah, kata Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti, ringkasnya adalah hukum azl itu atau berkenaan dengan masalah azl atau membatasi akan atau mengatur akan kelahiran itu adalah ditinjau daripada aspek hubungan antara suami dan istri, dan apa yang boleh dilihat kebaikan dan maslahah daripada keluarga itu untuk melakukan tahdidun nasl, mengatur akan akan penerusan akan zuriat atau tidak, yakni disesuaikan dengan masing-masing pasangan satu dengan yang lain.
Sedang pendengar Rudikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya ingat waktu cukup cepat mengajar kepada kita, dan 2 siri kita berbahaskan berkenaan dengan masalah al-azl dan juga tahdidun nasl. Cukup panjang lebar saya bahaskan dalam 2 siri ini. Moga-moga ada manfaatnya untuk saya, dan apa-apa yang bersifat kurang jelas ataupun perlu untuk diklarifikasi boleh berhubung, dan saya akan cuba berikan penjelasan yang lebih jelas untuk dapat lebih difahami dan benar apa yang difahami, insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.